Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahillahi rabbil alamin Alhamdulillahillahi alladhi hadana li kunna lawla an Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharikalah Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnati la ummiddin amma ba'd sama kita daripada kitab kisah Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabu iaitulah kisah nabi dan juga kisah para sahabat dia jadi dalam kitab kita ni ada kalanya dia bawa cerita nabi dengan sahabat ada ketikanya cerita sahabat saja tidak terlibat dengan nabi sallallahu alaihi wasallam Al-Qisatu Rabi'atu wal-Ishrun Kisah yang ke-24 Iaitulah kata sahabat kami berterusan mendapat kemuliaan Munzu Aslama Umar Bila Umar masuk Islam, maka kami mendapat kemuliaan Jadi asalnya Umar ini diantara orang yang keras menentang Islam salah seorang daripada pembesar Mekah orang yang hebat dan kalau kita kat orang kedai Mekah hak lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam maka bila Nabi sallallahu alaihi wasallam tengok tekanan kepada sahabat-sahabat dia di Mekah ni agak kuat orang yang kuat memberi tekanan siapa dia dia panggil dua Umar. Satu Umar Ibn Khattab, satu lagi dia panggil Amr Ibn Hisham ataupun dikenali dengan nama Abu Jahal. Jadi dua orang ni kuat sangat lawan maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa, Allahumma aizal Islam bi ahabbi hadzainir rajulain ilaik ya allah muliakanlah islam ini dengan salah seorang daripada dua orang laki-laki ini yang engkau suka yang engkau sayang yaitulah bi abi jahal ibn hisham dan au bi umar ibn khattab jadi nabi nak seorang kalau nabi doa dua-dua dua-dua masuk islam tapi takdir Allah Azza wa Jalla seorang yang masuk Islam seorang lagi lawan terus sampai mati hadis ini diriwayat oleh At-Tirmizi dan panjanglah riwayat dianya sebagaimana dicerita oleh cucu cicit Sayyidina Umar nama dia Umar bin Muhammad kata dia menceritakan kepadaku oleh datukku Zaid bin Abdullah bin Umar daripada ayah dia Abdullah bin Umar nah, jadi dia, ini, dipanggil rawi ini anak cucu Sayyidina Umar belaka anak beranak dia sampai kepada pak saudara dia Abdullah bin Umar qal bainama huwa fid dari khaifan sedang ayah dia duduk di rumah dalam keadaan takut nah, di Umar ni takut juga dia orang berani tapi kalau ramai-ramai mari nak pukul dia penat juga maka Umar pun duduk di rumah dia dalam keadaan duk fikir takut dia khaifan dalam keadaan takut izja'ahu al-as ibn wa'il al sahmin Abu Amr mari seorang lagi orang ketua Mekah juga orang kedai juga nama dia As bin Wa'il al sahmi jadi ayuh kepada Amr bin Al-As bila dia mari alaihi oh, hullatun hibar. dia pakai baju yang berjalu-jalu. comel oh, comellah baju ni kelah. Wa qamisun makfufun bi harir. baju luar dia pula dibuat daripada sutra. Wa huwa min bani saham. Dia ni daripada kabilah Bani Saham dan dia ni khulaf khulafa maknanya orang yang telah ikat setia dengan kumpulan Ibani Adi di zaman jahiliah. Jadi orang kabilah orang zaman dulu dia tak ada parti tapi dia ada kabilah. Kabilah ni ikat setia dengan orang ni. Kabilah ni ikat setia dengan orang ni. Kalau zaman kita agak parti dah ni, oh, ni hijau ni biru. Kalau oh, ni warna apa ni maknanya dia akan tulus sama-sama dia. Dia panggil asabiyah. Kita ni tak ada lah asabiyah gitu ya. Cuma orang panggil kumpulan kelompok dia. Faqal ma Dia mari tengok Umar nampak duduk termenung. Apa sebab ni Umar? nampak tak happy nampak tak tak ceria ni kata umar za'ama qaumuka annahum sayaqtulunani in aslam aku dengar puak-puakmu kata bagi amaran kepada aku mereka akan bunuh aku sekiranya aku masuk Islam kalau masuk Islam satu kumpulan di kabilah ni akan mari serang rumah bunuh nak lawan seorang-seorang tak berani eh? kena mari kumpulan kabilah mari serang kata di al-as bin wa'il la sabi la ilik oh jangan bimbang mereka tak akan boleh kacau ah, sedap juga orang sama-sama orang okay, ni ayat dia terkemah la sabi la ilik jangan tersaku tak boleh mari dia ba'da'an qalaha amintu Umar kata lepas pada as kata lagu tadi aku rasa tenang rasa tenang sebab ada jaminan orang hebat beri jaminan tak, baik, tak nak kacau Lepas dia bagi cakap dengan Umar, falaq fa kharajal as falaq ya nas bila as ni keluar daripada rumah Umar, dia tengok qad sala bihimul wadi. Maknanya sekumpulan mari penuh lembah jalan tu penuh dengan orang. Ah sudah lah. Maknanya ramai sekali ka annahum sailun likasratihi macam banjir kerana terlalu ramai yang mari. Dia pun sekak. Aina turidun. Hei. Mu nak gimana ni kamu-kamu ni? Mau Kamu ke mana? Qalu nuridu hadzal ibn al-Khattab. Ha, dia kata kami nak pergi ni. Nak ajar ni anak al-Khattab ni allazi sabak Sabak ah ni dia panggil orang yang berpaling tadah. Orang yang tinggal keturunan. Maknanya masuk Islam ni maknanya orang yang tinggal keturunan dia. Buah bakar kata orang ni kamu nak diserang dia ni nak bunuh dia qal kata as la sabila ilaih kamu jangan kacau dia fakar nas jadi manusia ni pelik kenapa Dan dalam riwayat dengan kita aku telah beri perlindungan kepada dia jadi dia orang ni tak boleh kacau sebab wa'il e, al-asbi wa'il ni dia pun ada kabilah juga kalau mu lawan mana kita bukan pergi Umar pergi kabilah aku itu dia panggil zaman jahiliah hati masing-masing nak tunjuk kuat dia tak nak masuk Islam al Azmi bin ini tak mahu masuk Islam tapi nak oleh kerana Umar minta tolong maka dia tolong masing-masing nak tunjuk nak tunjuk eh ya nak tunjuk eh, wah. Wow. jangan kacau Umar kami bagi pelindungan kepada dia walaupun berbeza agama tapi dari sudut perlindungan dia sama juga dengan isu Nabi SAW ketika dihalang daripada masuk Mekah selepas balik daripada Taif kan Nabi balik daripada Taif tak boleh masuk Mekah Nabi nak masuk macam mana? terpaksalah kena jiwa dengan Mut'im bin Adi minta tolong dia nak masuk maka Mut'im mari bawa pedang lingkuh Nabi bawa masuk Tawaf dia iklan dia kata Muhammad di bawah kawalan kami dia tahu, tak boleh buat apa jadi pokok lain tak boleh nak kacau jadi hal ini diriwayat oleh Imam Bukhari dalam kitab Manaqib Al-Ansar. Bab Islam Umar bin Khattab. Jadi cerita dia ni Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, tuan-tuan kena tanda sejarah ni. Dia ni min hmm. asyraf Quraisy, salah seorang daripada bangsawan Quraisy. Mana orang hebat, orang-orang VIP Quraisy. Wa ilaihi kanatis safaratu fil jahiliyah dan dia ni orang yang menjadi uh, macam duta safarah ni bahasa Arab kata duta safir di antara orang jahiliah di Mekah ni dengan mana-mana negeri yang nak berunding Umar pergi ambassador ni orang hebat juga lah duta jadi apabila berlaku peperangan di antara Quraisy dengan mana-mana kabilah mereka akan hantar seorang wakil dan uh, kalaulah mereka tu nak lawan ataupun segala kemegahan yang ada maka dia akan lawan jadi oh, dia salah seorang daripada orang yang dia pergi tadi orang yang dipilih oleh Quraisy iaitulah Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu an. jadi Umar ni juga dari sudut keturunan keturunan yang mulia daripada Bani Adi Bani Adi ni dia dengan Nabi SAW bertemu pada datuk yang ke-8 tuk dia yang ke-8 sama dengan Nabi oh, jauh lah jaraknya tuk yang ke-8 tapi masih lagi dalam keturunan dia iaitu nama dia Umar Ibn Khattab bin Nufail bin Abdul Uzza bin Rabah bin Abdullah bin Qud bin Razah bin Eid bin Ka'ab nah, jadi dia temu dengan Nabi bin Ka'ab bin Ghalib nah, dia jumpa situ Al-Adawi umur dia ketika Nabi SAW dibangkitkan Salasin sana Mananya dia lebih muda daripada Nabi berapa tahun 10 tahun Nabi jadi Nabi umur 40 kan Umar berapa umur 30 masa tu dia maknanya dilahirkan selepas tahun gajah 10 tahun dan tanda sini meninggal dunia Sayyidina Umar ni bila pada 26 Zulhijjah tahun 23 dia sempat menjadi khalifah 10 tahun ingatlah tahun yang pertama tahun yang ke-11 Nabi kita wafat kan Belah Nabi kita wafat kemudian disambung oleh Sayyidina Abu Bakar Abu Bakar jadi khalifah berapa tahun? dua tahun sanatai pakar Karena itulah Sayyidina Abu Bakar tak sempat nak buat perubahan dalam negara dia tak sempat nak buat perubahan sebab dia sempat berkata dua tahun lepas tu mulia lah maklum sajalah benda besar dia ambil kepimpinan lebat lepas Nabi kita wafat bayangkan kepimpinan lepas Nabi maknanya jarak tu sangat jauh jarak dia sangat jauh dan berlaku pula masa tu ada golongan-golongan di ujung sana murtad orang yang tak nak bayar zakat jadi susunan-susunan dalam Sayyidina Abu Bakar dia panggil islah ada khilij nak nak stabilkan dalam negeri dulu bila mari lepas Sayyidina Abu Bakar wafat dilantiknya Sayyidina Umar bin Al Khattab menjadi khalifah maka negara sudah stabil Umar telah menggunakan pendekatan keluar berdakwah hantar sahabat-sahabat sana sini dan dia telah dapat buka negara-negara al-futuhat negara-negara yang banyak kerana itu orang tulis sebuah kitab tentang Sayyidina Umar dia kata awal Umar as-siyasiyah perkara-perkara yang terawal yang dibuat oleh Sayyidina Umar dari sudut politik pentadbiran banyak dua jilid kita sebab 10 tahun dia mengatakan tentulah banyak siasat dan banyak ijtihad-ijtihad yang telah dilakukan sehinggalah Sayyidina Umar bin Khattab ini dia berdoa kepada Allah Azza wa Jalla ya Allah Allahumma ij'al ja apa ni jamatikan aku ini syahadatan fi sabilik mendapat mati syahid pada jalan engkau wa ja'al mauti fi baladi rasulik dan mati aku itu di negeri Rasulmu di Madinah jadi pelik macam mana saya nak Umar nak minta mati syahid di Madinah sedangkan Nabi SAW telah bersabda selepas daripada peperangan Ahzab tuan-tuan nah, kena ingatlah sejarah ni peperangan Ahzab tu berlaku bila berlaku pada tahun yang ke kelima kelima wala syawal Ahzab ataupun Khandak Galipari bila gali parit ini panjang sebagaimana yang telah disarankan oleh, oleh uh, Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu maka Nabi kita gali parit panjang parit itu 2700 meter gali dengan cangkul gali dengan tukul batu-batu pecah dengan tukul 2700 meter mana hampir 3 kilometer digali mengikut riwayat yang kuat mengatakan 6 hari tak ada berdosa, tak ada cash, tak ada tak ada kereta sada gali dengan tangan, cangkul 6 hari subhanallah, Allah ta'ala beri siap jadi lepas pada tentera ahzab balik Nabi kata al-an nagzuhum wala yaghzunana. mulai saat ini orang kapi tak akan serang lagi Madinah dan kita yang akan keluar pergi serang mereka kita yang akan keluar pergi serang mereka artinya Madinah tak boleh lagi nak dikacau nak di diganggu gugat oleh orang kafir tiba-tiba Sayyidina Umar berdoa Allahumma ja'al Ya Allah jadikanlah mati aku ni syahadat nafi sabirik ja'al amauti syahadat nafi dan mati aku fi baladi rasulik mati di negeri Rasulullah jadi Allah Ta'ala maha kaya bila nak, nak beri satu benda kepada hamba dia dia beri, dia buatlah satu perkara <coughs> yang menyebabkan terjadinya kabulnya doa tadi maka Sayyidina Umar waktu keluar daripada rumahnya daripada masuk dalam masjid nak salat subuh pada suatu pagi yaitulah pagi akhir bulan Zulhijjah itu tiba-tiba mari seorang yang bernama Abu Lu'lu'ah Al-Majusi Abu Lu'lu'ah Al-Majusi ni dia bawa pisau dia pisau dia ni tajam dua-dua gini gekok dua mana kalau dia buat gini pun kena gini pun kena tengah rumah nak, nak lalu nak keluar nak pergi jadi imam ni masjid Madinah lalu dia kata dia perak bagi kena ke perut saya normal dan terburai lah zaman itu bukan adanya doktor stoma bahagia bahagia pembedahan boleh jahit balik tak ada dah dan beberapa orang yang sekeliling saya normal pun mati Akhirnya katanya Abu Luah ni pun mati jugalah. Dia bunuh diri pada saat itu. Jadi Sayyidina Umar wafat dia tanda pada 26 Zulhijjah tahun 23 Hijri Hijrah. Setelah memimpin negara Islam ini selama Dan cerita Abu Luah Al Majusi tadi. Uh, dia mati. Tapi yang peliknya puak-puak Syiah ni geng-geng syiah ialah ada kutub sahabat ni dia pergi bina di tempat dia tu bangunan besar dia tulis makam asyahid abu lu'lu'ah puak-puak syiah panggil kepada pembunuh Sayyidina Umar tu asyahid abu lu'lu'ah subhanallah panggil syahid dan setiap tahun dia berpesta puja kubur kerana bangga Abu Lu'lu'ah ni dapat bunuh Sayyidina Umar jadi para jemaah sekalian tak usahlah kalau bunyi siah saja tak usah duduk dekat lalu lah tak payah duduk takrib takrib lah tak ada zaman tak ada masa dah kita nak takrib kerana dia lidah dia kerja dia pagi petang siang malam duduk kutuk sahabat duduk maki sahabat macam mana kita nak takrib nak mendekatkan kita dengan mereka jadi tak ada tak ada peluang untuk kita buat demikian baiklah itu sejarah Sayyidina Umar kita tengok dari sudut rupa dia wa kana qawiyan fi nafsihi orang yang punya jiwa yang kental qawiyan fi jasadihi dan mempunyai kekuatan dalam tubuh dia qawilul qamah tinggi orangnya mahiban mahiban ni kalau orang tengok dia nampak hebat ada orang setengah orang tengok dia nampak koceh nampak lekeh Dah umah ni kalau tengok tu nampak gah hebat sekarang ni ada orang buat filem, filem Sayyidina Umar cerita Uwais Al-Qarni macam-macam cuma kita ni bagi anak sendiri lah Umar ni khalifah sahabat Nabi SAW orang ahli syurga tiba-tiba kita ambil pelakon entah siapa dia mari jaga pelakon jadi Sayyidina Umar jadi melakonkan watak sahabat itu agak janggal lah bagi kita agak berat tapi orang-orang buat filem ni gitulah dia ni ni nak cari duit cuma kita pun suka tengok filem ni malah nak baca Nah, nampak oh hebat kan Omar apa dia lagi ni kata di Abi Raja Al-Atari di Kan Umar tawilan jasiman asla tinggi besar tubuh dia asla rambut dia tak ada ha, cerah masa depan kata orang kan Asyar syadidul humrah jadi <coughs> merah dia punya <coughs> rambut dia kata di <coughs> jadi Sayyidina Umar radhiyallahu anhu lam yusara ila al-islam dia dia tidak cepat masuk Islam tidak macam Sayyidina Abu Bakar Abu Bakar ni masuk Islam awal dan di bawah Sayyidina Abu Bakar ramai lagi orang yang terdakwah oleh dia masuk Islam Umar ni termasuk di kalangan yang lambat sikit masuk Islam mengikut riwayat kata laqad amana qabla umar arba'una rajulan jadi sebelum saya Umar masuk Islam sudah <coughs> sudah ada 40 orang masuk Islam termasuk laki-laki dan 11 orang perempuan jadi Umar tu yang ke-41 dah dia tu Umar yang ke-41 maka di antara peristiwa dia Lakad bal adahu asyaddal dia telah memusuhi Islam yang begitu dahsyat musuh Islam begitu kuat walaqiyal muslimuna minhu bala'an aziman dan orang Islam ni kena bala dengan sebab Umar ni teruk lah teruk ada satu hari dia telah menahan mengurung Sa'id ibn Zaid bin Amr bin Unufain Sa'id bin Zaid ni iaitu kabilah dia juga min aqribahi min bani adim dan suami kepada adik dia fatimah adik kepada suami pada adik ipar ialah adik dia fatimah daripada qaiqala dia dengar <coughs> dia dengar sa'id bin zaid bin amru bin nufail di masjid kufah kata di Qais dia kata apa aku dengar <coughs> sa'id bin zaid <coughs> cerita di masjid kufah di iraq Wallahi ra'aituni wa inna Umar lam wasiqi al-Islam. Dia bersumpah dia kata Umar ikat aku kerana aku masuk Islam. Sebelum dia masuk Islam. Maknanya kuatlah dia punya penentangan dia kuat. Jadi bila kuat sangat tentangan ini ketika itulah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam berdoa. Jadi kita ingat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bukan mudah mengaku kalah. Ketika Nabi duduk dekat Kaabah sahabat mari tanya ya Rasulullah udu'ullah halana ya Rasulullah doalah kepada Allah minta kita ni menang cepat tak tahan dengan Rasulullah kena pukul kena tampar kena macam-macam dah yang enak di popok geng-geng Abu Jahal dan kawan-kawan dia ni udu'ullah minta lah doa kepada Allah Ta'ala biar Allah Ta'ala beri pertolongan kepada kita atau lepaskan kita daripada daripada kekacauan gangguan popok ni Nabi yang duduk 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 orang yang duduk dekat Kaabah tu bangun betul Nabi kita bersumpah wallahi la yutimman Allahu amr Nabi kata demi Allah Allah SWT akan sempurnakan urusan agama ini tapi walakinnakum qaumun tastajilun tapi kamu semua ni gopoh nak cepat sangat sabar dulu jadi nabi kita ni dia kalau dia berdoa kena selalu Engkau doa ni mustahil Tapi Nabi tak guna kuasa dia Sebab dia nak didik masyarakat Nak ajar kepada masyarakat Bahawa kerja dakwah ini Bukan kerja kumpayakun Bukan boleh kerja kumpayakun Maknanya kita ajar tu bakal jadi satu Sekali orang mari dengar ceramah Apakah jadi macam melekat rasanya Belakang pula Ya ada orang mari Masya Allah Dia boleh terima terus apa yang didakwahkan Ada orang mari Maknanya sebahagian dia pada sudah beraman, ada lagi masih belum lagi. Jadi itu dia panggil rutin dakwah yang berlaku kepada para nabi alaihi wassalatu dan kita sebagai pendakwah di akhir zaman juga kena ingat. Jadi falamastadda tadabala Quraisy bil muslimil apabila Quraisy sangat-sangat menekan kena kepada orang Islam ini barulah nabi kita berdoa kepada Allah azza wajalla supaya Allah taala muliakan Islam ini agama ini bi ahbir rajulain ilaih dengan salah seorang daripada dua laki-laki ini maka Nabi doa Abu Jahal bin Hisham dengan Umar ibn khattab jadi dalam kitab sirah kata apa kan hazani rajulani nazirain fil jahiliyah dua orang ni memang kalau kita kat watak yang sampai sama dalam jahiliyah sama-sama gedebel berlaku mana kalau Umar kata hak ni senyap jadi hak ni jadi dalam sudut kaumnya sama-sama kuat sama-sama hebat orang apa orang muda-muda belaka orang yang yang semangat maka nabi kita minta nak seorang maka Allah SWT pilih siapa dia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu jadi dengan Islamnya Sayyidina Umar Ibnul khattab ini kata di Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu mazilna 'izzatan muzu aslama Umar sejak umat masuk Islam itu maka kami telah mendapat kedudukan yang baik Umar bukan saja telah memuliakan kedudukan orang Islam pada saat ketika masuk Islam tapi dia sendiri secara peribadinya telah menjadi nasiran wa mu'inan li rasuli sallallahu alaihi wasallam menjadi penyokong setia dan pembantu Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi di Mekah dan juga setelah Nabi kita berhijrah ke Al-Madinah Nabawiyah Umar telah menghadiri semua peperangan di zaman Nabi tuan-tuan ingat tak ingat berapa kali Nabi kita berperang waktu di Mekah tak ada peperangan Mekah Nabi kita tak perang duduk pun dalam tekanan macam mana kita nak lawan tapi bila dia berhijrah ke Madinah Nabi kita duduk di Madinah berapa tahun? 10 tahun 10 tahun dia punya berlaku peperangan 64 ataupun 65 kali 64 atau 65 kali peperangan ada yang jadi perang sungguh dan ada yang Nabi kita hantar romongan-romongan sahabat-sahabat yang disebut dalam kitab sirah sebagai syariah dia ada dua satu dia panggil Ghazwah Ghazwah ni peperangan yang Nabi kita hadir sendiri dan diikuti oleh para sahabat satu lagi dia panggil Sariyah iaitulah rombongan yang Nabi hantar pergi tapi Nabi tak ikut itu dia panggil Sariyah maka di antara dengan Ghazwah itu sebanyak 60 kali lebih para jemaah sekalian dalam masa 10 tahun artinya dua bulan sekali ada perang enam kali setahun dan yang besar-besar semuanya dihadiri oleh Sayyidina Umar peperangan badar tanda situ badar berlaku pada tahun yang kedua Uhud tahun yang ketiga Khandak tahun yang kelima kemudian berlaku pula tahun yang keenam perjanjian Hudaibiyah tahun yang ketujuh Umratul Qadha dan peperangan Khaybar tahun yang kelapan Fathu Makkah pembukaan kota Makkah Kemudian tahu yang ke-10 Nabi kita Hajjatul Wada dan yang ke-11 Ilar Rafiqil A'la Nabi kita sallallahu alaihi wasallam wafat. Jadi wakana kana ni'mal wazir dia pula menjadi sebaik-baik penolong menteri kanan kepada Khalifah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Kemudian setelah Sayyidina Abu Bakar wafat meninggal maka dia telah menjadi khalifah. Zaman dia Jaya Juyus dia telah mengerahkan bala tentera maka dia telah dapat membuka negara-negara yang banyak maka di antara kerja-kerja dia ni iaitu dia panggil Tadwin Ad-Dawawin awal Tadwin Ad-Dawawin menyusun pejabat buat fail nama senarai orang contohnya nak hantar tentera berapa orang? 5,000, ribu mesti ada nama senarai seorang soal ada tentera itu dia panggil Tadwin Ad-Dawawin menyusun pejabat susun pejabat zaman dia kemudian zaman Sayyidina Umar juga telah dihantar Gabno-Gabno Umar Al-Mudun telah menghantar ketua-ketua Gabno menjadi menteri-menteri di menteri besar di negeri-negeri Bukan negeri ini orang duduk sini orang duduk sini Sayyidina Umar hantar itu dia panggil uh, di antara uh, susunan ataupun siasah yang dibuat oleh Sayyidina Umar dan banyak lagi lah Maka setakala Umar masuk Islam Apa yang berlaku Berlakulah satu gempa bumi di Mekah Gempa bumi itu bukan bumi gegar Mana seolah macam tsunami di Mekah ini Bagi pihak Puak-puak kuris Jadi Umar Satu hari dia keluar daripada rumah dia Selepas daripada dia masuk Islam Dia pergi tanya Ai ahli Mekah Hei orang Mekah siapakah di antara orang yang paling cepat buat menyebarkan berita di muka ni siapa dia? Oh. Jadi orang kata Jamil bin Muammar Al-Jumahi. Jamil ni kalau cakap dengan dia cepat dia sebar. Macam hari ni kan orang panggil wartawan lah <coughs> Mana kau wartawan sendiri yang cepat cakap? Qala Ibn Umar fa kharaja Umar pun pergi nak pergi rumah siapa tadi Jamir Al-Jumahi Ibnu Umar kata wa ana ma'ahu aku ikut belakang ayah pergi sekali kecil lagi dia tu aqidu ma ara wa asma aku boleh tahu apa yang aku dengar apa yang aku tengok aku dah tahu katanya dia masih kanak-kanak lah. berapa tahun tak masuk sekolah lagi budak kecil tapi dia ikut ayah dia bila Umar jumpa dengan Jamil dia kata ya Jamil ini aslam aku dah masuk Islam jamin kata dia ibn Umar fa wallahi marad alihi kalimah dia tak jawab apa-apa jamin apakah senyap tak kata apa senyap tak jawab apa yang Umar kata tapi dia berdiri terus pergi ke masjid biasanya masjid Mekah tu tempat berkumpul puak-puak pembesar-besar Quraisy duduk situ duduk masjid dia ha ini duduk masjid menentang Islam jangan main bukan semesti ada di masjid Ada orang hebat laka ada orang di masjid tapi lawan Islam bila siapa di masjid fanada an di atas dia pergi ke kelak Quraish biasanya Quraish ni berkumpul di mana satu tempat nama dia Darun Nadwah ya maksyara Quraish inna binal khattab qad sabak eh buat Quraish anu al khattab umanu telah berpaling tadah Umar duduk belakang dia Umar kata kazab bohong walakin ni aslam. aku bukan berpaling paling tak ada aku masuk Islam wa tu billah wa tu rasulah bila Umar jawab lagi ni fasa pakak mari tekan saya nak Umar talahum pakak nak bunuh dia nak lawan dia sehingga lah Umar letih berlawan dengan puak ni Umar apa duduk mereka mari pakak nak nak, nak sekeh kepala dia macam-macam nak buat Pakal <coughs> Umar kata apa if'alu ma badalaku. Buatlah menurut agama apa, apa aku tak nak lawat dah. Teh. Fa wallahi law kunna rajul. Dia kata demi Allah kalau aku ada 300 orang laki-laki. Anaknya baru 40 orang. Kalau aku ada 300, kita goncang Mekah hari ni. Ha, kita lawat Tapi aku baru 40 orang, sabarlah, Sabar dulu. Umar mana sambil-sambil orang duk tekan dia dia lagi dia cabar kalau aku pak 300 hari ni tengok muka mu demikianlah <tuh> Sayyidina Umar bin Al Khattab bila dia masuk Islam maka dia telah mengiklankan secara terang-terang <tuh> kepada orang ramai dan dia berlawan <tuh> jadi tengah-tengah orang, orang serang dia gitu tiba-tiba mari seorang lelaki-lelaki yang pakai baju ber berjalur tadi pakai baju <coughs> berjalu comel cantik ada harir ada apa ni sutra di baju, di kain dia tu dia tanya ma balukum hei apa duk kacau dia ni kalau dia ni dah tinggal agama kita ni ni Ibn Al Khattab ni <coughs> faqala faham dia kata apa apa sibuk awak Imru'un ikhtara dina li Dia pilih agama untuk diri dia Ikut dia lah Mu ingat Bani Adi ni Tak akan lawat kamu Mu kena ke dia ni Maka Rupanya Kata di Ibn Umar Ibn Umar kecil masa tu Bila sampai di Madinah Aku tanya Umar Ya Abati Abah nah, Rupanya Abah ni Bahasa Arab dah Ya, ya Abah Abi Abi Abah Manir rajulil ladzi radda ankal Abah dia tanya siapa dia ke orang yang pergi sekat kurih nak nak pu, nak pukul Abah ni waktu di di Mekah hari tu Oh kata Umayyah bunayya zalikal asbi wa'il itulah asbi wa'ilnya yang mari rumah kita hari tu <coughs> yang dia bagi jaminan nak tolong aku nah, jadi ini para jemaah sekalian <coughs> ini kisah saya nak Umar Ibn Khattab radhiyallahu jadi sejarah Sayyidina Umar ni panjang orang yang tulis kita berjulik tentang Umar bin Khattab jadi cukuplah kita baca sejarah ringkasnya peristiwa <coughs> kisah ini apakah pengajaran hadis dan faedah daripada hadis apa yang kita dapat yang pertama sekali khiyarun nas fil jahiliyati khiyaruhum fil islam orang yang hebat di zaman jahiliyah dulu mereka juga menjadi orang hebat bila masuk Islam dan dia berpegang dengan Islam dan dia faham Islam ha, jadi kalau zaman kita kata orang jahiliah belum masuk Islam, belum mari ke dakwah ni dia ni orang gedeber, kapu bila masuk Islam, bila mari masuk Islam, dia juga orang hebat zaman kita ini pun, kalau orang ni orang belum masuk, belum dapat hidayah dulu dengan laranya, dengan macam-macam benda dia boleh dapat hidayah, dia balik ke masjid, dia belajar semula dan dia akan jadi orang hebat juga hmm yang kedua kita nak tahu bagaimana Umar itu mempunyai kekuatan dan memiliki kehebatan tersendiri bila dia merintah 20 tahun terserlah lah benda-benda kehebatan Sayyidina Umar dalam bak pentadbiran negara dan juga dalam ijtihak dia dalam masalah-masalah fiqah yang begitu banyak ada sebuah tesis besar gini dua jilid nama dia Qadha fi ahli Umar qada maknanya kehakiman yang berlaku zaman Sayyidina Umar Sayyidina Umar sendiri itu hakim qadi dilantik oleh Sayyidina Abu Bakar sedih jadi waktu Sayyidina Abu Bakar jadi khalifah dia lantik Sayyidina Umar jadi qadi Umar duduk tunggu di rumah dia tunggu orang mari nak nak minta hukum tak ada orang mari Tahu duduk saja tak ada orang jadi qadi saja tak ada orang mari Umar kata Abu Bakar tak ada masalah rakyatmu ni jadi kata dia para ulama orang tak pergi jumpa dengan Umar tu sama ada memang tak ada masalah ataupun orang takut ke dia pakai tak jumpa lah pakai senyap gitu ha, jadi tak ada masalah lah jadinya ini, ini pun satu masalah juga waktu anak pergi ke satu seminar di USM ni kebangkrian seminar tentang tajuk dia keganasan rumah tangga keganasan rumah tangga dia kata di antara tempat macam negeri kita Kelantan ni banyak suami-suami ni suka tapa sepak kena ke bini isteri. Banyak kes. Di hospital. Tapi kalau pergi ke pejabat polis tak banyak kes. Ha nah, ni masalah juga. Kenapa? Rupanya masyarakat kita ni lebih bersabar daripada repot polis no, hmm, tak ada arah lah. Nasi ambo lah gitu. Ya. Orang tanya lagi report polis tu. No. Suami mungkin nak, hmm, nasi itulah tu. Sabarlah. Mudah-mudah agak dia insah. Tak lama saya pak pulak Peta pula pergi mak ni. Suruh so, repot report tak mau report. Jadi dia tak report. Menyebabkan kes jenayah di, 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 tempat kita tidak banyak, tapi kalau gi rekod di hospital banyak. Ha, itu dok dok kata pelik orang sini. Tapi kalau orang sebelah orang sebelah pandang-pandang besar tu, oh cedik. Suami dia tanya gini ya, eh, Oh repot polis dah. Suami pukul saya. Bawa pergi hospital nak cari kes, tak jumpa doktor, mengko tak kena tapa pun. Baru tanya dengan tangan gitu ya. Oh pukul dah. Oh, <laughs> orang cedik ngaji loya kuat, tak? Jadi loya tu lebih loya pun susah juga kita. Yang ketiga, riwayat riwayatis sigar. Boleh diterima riwayat kanak-kanak kecil katanya waktu Ibnu Umar ikut ayah dia tadi umur dia baru 5 tahun dan dia meriwayatkan cerita ini sewaktu di Madinah sudah sudah besar dia maka orang boleh terima kan dia tanya ayah dia tadi siapa ayah abah yang jaga abah di, di masjid waktu dipukul oleh siapa Umar kata Al-As bin Wa'il dia tak tahu tak kenal apa cik tu nah ini jadi yang keempat riwayat hadis kita baca tadi daripada sel-silatun karimatun silsilah siri-siri perawi yang begitu mulia daripada zuriat Umar Ibn Khattab Umar bin Muhammad daripada Zaid bin Abdullah bin Umar daripada Haddasa bin Zaid an Abdullah bin Umar jadi anak-anak dia belakang Umar Zaid Abdullah Umar Pak Lapi cucu cici cik nah, nah. yang ketiga kita nak tengok bagaimana orang jahiliah dulu menghormati orang-orang besar di kalangan mereka dia hormat jadi panat bila As bin Wa'i kata wa ana hujar mu jangan kacau Umar aku dah beri perlindungan pada dia habis orang pakat balik salal wadi orang panggil penuh lorong orang mari nak serang Umar bila As kata balik wa ana hujar aku jaga dia habis pusing kelip tadi zaman dulu sama kita hari ni Kalau budak-budak duduk main dekat masjid Kan Pak Imam mari Hei pemuda-pemuda Pergi balik-pergi balik Ataupun nak pergi masjid Dengar kata balik Sekarang ni jangan main Kalau dia duduk pusing motor depan masjid Pak Imam larang dia lagi pergi panggil Geng-geng -gen dia lagi Mak Repik pergi pukul Pak Imam Keluar lah sebab apa-apa ni Pak Imam kena pukul ke Mak Repik Sebab tegur mereka duduk repik depan masjid Subhanallah aja ha, ni orang oh, jangan main orang jahiliah pun kerti bahasa eh. menghormati orang tua ha, nah, jadi, kalau kita tak bukti berak. yang keenam Allah Ta'ala telah memperkenankan doa dan harapan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika Islam orang umat Islam dipukul teruk pada waktu itu Nabi kita berdoa muliakan Islam ini dengan salah seorang daripada dua panglima ini Umar ataupun Abu Jahal jadi orang pada masa tu para jemaah sekalian tak nampak umat ni masuk Islam tak nampak jadi sampai peringkat ada seorang ini Amir bin Rabi'ah Amir bin Rabi'ah ni dia bercakap dengan isteri dia Laila nama jadi dia nak dua orang ni nak keluar daripada Mekah nak hijrah ke Habasyah lagi ke Habasyah bila Umar tengok Umar pun bercakap Umar kata toso pergi lah gini gini falam ma'ada zaujuha akhbaratuhu faqala bila suami dia balik mari ke tempat unta dia tadi kenderaan dia isteri dia kata ya Amir Umar cakap baik dengan aku hari ni suami dia kata apa turjina an islam mu harap Umar masuk islam ke hulak oh, Umar tak akan masuk islam saya ingat islam dulu himar ibn khattab <laughs> himar khattab mana donki ayuh dia masuk islam baru masuk islam mana orang tak memikir umat masuk Islam tapi doa Nabi SAW mengena apa nak buat Islam Sayyidina Umar yang ke-41 selepas daripada 40 orang masuk Islam subhanallah mana awal lagi lah cuma tidaklah teralul awal sempat lagi 2-3 orang kena pukul dengan dia kena lagi kena apa ni di di apa ni di di apa-apakan oleh Umar jadi kita kata rahimakallah ya ya Abah Hafs semoga Allah Ta'ala beri rahmat yang luas kepada Sayyidina Umar bin Khattab banyak sekali lah kalau kita nak baca hadis-hadis Fadail Umar terlalu luas sebahagiannya kita dah baca dalam kitab kita uh, Mukhtasar Sahih Al-Bukhari tuan-tuan boleh tengok dalam rakaman yang anak mengajar di sini nama dia Mukhtasar Sahih Al-Bukhari iaitu lah dalam bab Islam Umar ataupun Fadailus Sahabah jadi cukup kita mengatakan Islamnya Sayyidina Umar telah memberi kemuliaan kepada umat Islam pada waktu itu mudah-mudahan Allah SWT kumpulkan kita bersama dengan Nabi SAW Abu Bakar Umar dan para sahabat semua dalam syurga nanti insyaAllah dan kita juga berdoa supaya Allah selamatkan kita dan zuriat kita daripada terjebak dengan kumpulan syiah yang mencerca para sahabat kerana mulut mereka sangat busuk perangai mereka sangat jahat hijau mereka iaitu lah menjelaknat mencerca Abu Bakar Umar sedangkan Allah Ta'ala telah meredai Sayyidina Umar dan Umar telah menjadi hawari menjadi sekawan setia rapat Nabi SAW sehingga Nabi kita wafat mari orang kemudian duk kutuk nolak anak Sayyidina Umar Allahu Akbar insyaAllah kita akan sambung lagi dalam sini yang akan datang kisah yang ke-25 Islam Abu Zar. Ana cerita dia sedap juga ni. Cerita Islam Abu Zar insya-Allah dalam jalsah yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin.